Hai, assalamualaikum. Saya Kizuki Free Game Me. So hari ni aku nak main game patah-patah tulang pinggang. Lagi pelik weh. Ada pula game macam ni eh. So biasanya kita main game OB, game simulator, game lompat, game simulator. So kali ni game lain sikit. Nak tahu macam mana? Let's go, kita main game Roblox. Let's go. Okay, inilah profil kita, Aki Zulkifli Gaming 1. So, kali ni Aki nak main game iaitu Broken Bones. Haa, patah tulang. Aki nampak dekat TikTok ada orang buat video. Nani, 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 oh, I wanna live, wanna live. Haa, so Broken Bones ni melompat-lompat je. Lepas tu tulang patah. Ha, so macam best je game ni. So tanpa membuang masa, jom kita main Broken Bones. Yang ni yang keempat punya. Kita tak tahulah, main je lah. Sebab yang ni paling ramai main. Kita nak tahulah game Broken Bones ni macam mana. Ini first time kita nak main dengan Afiq Kentang. So ni apa benda ni? Afiq Kentang boleh masuk? Kita boleh lompat sama-sama ke gamenya? Okay, kita tunggu Afiq Kentang masuk. Tak boleh join ke? Ke dia main seorang je? Tak ada, kau matikan tu ke? Matikan apa? Aku lupa, aku tutup lah. Halah. Sekejap. Okay, kau join. Kau buat, aku join. Nanti aku buka. Okay. Sebab kami sangat join Melayu. Okay, so Afiq Kentang, kita boleh terus start eh. Klik start eh. Jom. Okay, kita start. Lepas tu, hui, kita di mana? Hai, apa kita melompat macam terkapung ni? Asal aku besar sangat. Mana? Kau besar? Kau nampak pisang macam tinggi. Aki macam dewasa pula. Pisang dewasa. Bapak pisang. Pisang dah masak. Pisang. Apa benda ni? Aku tak faham ni. Okey. Kamera ya. Kamera. Rupanya ingat tersalah tekan ni belai. Wah, Bapak Aki pun dah jadi besar lah. Ya. Yeah. Semua dah jadi besar. Kan? Tengok kau. Ni untuk apa sebenarnya? Lompat je. Lompat je. Sabar jap. Kau jap. Alamak. Alah slownya. Allah bazi. Mak. Terkulit. Dua belas tulang patah. 55 meter. Satu ligamen patah. Ini game apa patah-patah tulang ni? Dia tunjuk summary. Tulang kita patah di sebelah kanan. Dapat insurans RM1,270. Total kita dapat RM5,500. Okay, play again, play again. Boleh beli apa je? Tak boleh beli apa ke? Tak tahu. Shop. Boleh lari ke ni? Tak boleh lari. Kena level up. Level up dulu baru boleh lari ke? Aku terkejut. Tulang kau patah nanti. Aku nak cuba langgar dekat. Jatuh. Ya Allah. Kau masuk dalam air. Kesian. Aku nak cuba langgar dekat batu lah. Biar betul-betul kepala pecah. Boleh tukar map. Masuk dalam air. Kalau kau game menu dia macam-macam. Alamak, tangan je patah. Kalau kau game menu. Okay, menu macam-macam ada. Mana? Kejap. Mana? Kan. Oi, ini apa benda ini? Kita game ni melompat-lompat je ke? Dia tadi macam mana aku buka dia punya shop? Aku tak jumpa tadi. Okay, tak tahulah. Yang penting kita kena lari. Sambil berlari. Tak boleh lari. Di sini ada tunjuk lari. Tak tahulah. Okay, mungkin kita dari belakang. Ini ada apa? Ada gua. Aku ada gua. Jom. Mungkin ini jalan rahsia. Betul. Kan? Tak ada siapa yang tahu. Jom. Afiq Kentang. Kita lompat tempat lain lah. Ni game apa ni? Game lompat-lompat tinggi-tinggi ke? Jalan rahsia ke? Jalan rahsia kot? Alamak. Jangan jatuh. Okay. Aku masalahnya tertekan bahagian tepi tu. Okay. Boleh. Tingginya. Kan?
Tinggi ke mana ni? Tinggi gila lah. Bukan tinggi sikit. Harap-harap kita boleh lompat tinggi-tinggi lah. Betul patah semua. Ini game nak patah-patah ke tulangnya ke? Iya. Dalam pun broken bone. Broken bone. Ya Allah, tingginya. Sampai bila ni? Oh, dah tinggi dah ni. Oh, meter. 178 lah, meter. Tak. Dia patahkan balik lah. Patah balik ke? Sebab itu, kena unlock map tu. Lah, kita kena. Oh, dia ada map lain lah. So, supaya kita ikut diorang ni. Lepas tu. Oh, diorang. Oh, ada orang. Oh, makin lama makin tinggi lah ni. Dia kalau nak naik atas sana tu, kena tu. Unlock. Kena guna okay, tu. Okay, tak apa. Kita lalu bahagian tepi. Tepi je. Lalu bahagian tepi boleh kan? Aku macam. Tersangkut sekali nak. Panjat. Don't give up. Jangan. Jack Rose. Tidak. Aku terbalik. Alamak, aku selamat kami kentang. Aku tersekat di skala dah jatuh. Kebabom. 4 ligamen patah. 3 ligamen patah. Ya Allah, tersangkut dekat. Sanggup habis pisang ke? kaki. Bagian kaki patah. Dapat 2,000. Ini ada change map. Okay, change map. Ada banyak map kan ni? Kena bayar. Duit kita pun 14,000. Jom tengok. Shop boleh upgrade. Banyak tulang patah. Untuk tulang, patahkan tulang pun nak upgrade ya? Okay, upgrade lah sikit-sikit. Duit kita kan berkepuk sikit. Breaks. Okay, dah. Cukup. Jom, kita main lagi. Ambil speed. Senang je. Kita kena lompat. Okay. Kita nak lompat belah mana eh? Belah batu lah sakit. Okay, di sini. Aku dah lari laju. Lari laju mungkin lagi jauh kot. Aku nak jatuh sini lah. Wee-pom. Wow. 20 ligamen patah. Dapat 9,000. Wow. Memang betul. Kena lalu dekat ni. Kau kena jatuh dekat batu. Lagi sakit. Sama-sama. Ini apa benda lah game ni mengajar orang melompat-lompat ni. Korang jangan buat benda ni ni. Ya Allah, ini game apa. Macam ni. Berdarah. Ya Allah. Berkecai. Ya Allah. Dia dapat 10,000. Dapat 11,000 tu kat sini kan? Ya. Jom kita tunggu kat batu. Insurans. Aku dah 27,000. Boleh beli map baru lah. Belilah map baru. Sabar jap. Aku lompat. Kan? Kejap. Banyak tu lompatan batu ni. Dia kena kat batu ya. Batu yang tajam. Tadi 11,000 sekali. Okay, nak change map. Change map jom. Aki nak pergi change map. Dah cukup. Dah mampu dah. Pergi stage ni. Stage kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Mount Zakwila. Ini tempat lagi mahal ya. Okay. Click to start. Okay, kita di gunung mana pula ya? Di Gunung Jerai. Ini tempat lain lah. Tempat lain. Di atas sikit. Tapi, dia makin lama makin tinggi. Aki rasa lah. Betul. So, jom. Aku nak loncat. Dia kena betul-betul dekat batu ya. Okay, saya nampak batu tepi. Lompat je lah ya. Alamak, saya tak sempat nak lompat. Tidak. Kena batu. Alhamdulillah. Berkecai. Boleh lagi. Tergolek lagi. Yes. Yo, masuklah dalam air. Plup. Woi, banyak betul patah ni. Patah. Sebab ni makin lama makin tinggi. Aku benda. Korang apa benda tersekat? Dapat 17,000 lagi tinggi weh. Wow. Landing kat batu ah. Landing dekat batu, lepas tu kena stage lebih lama lebih tinggi. Kau kat mana fikir tak? Aku terkejut. Sana boleh panjat lagi. Okay, sabar jap. Wah, fikir tak dah pecah. Okay, kita lompatlah sama-sama. Jom. Ini game nak patah-patah tulang apa benda punya game lah. Okay, mat sini. Berapa ribu? 14,000. Aku dapat 17,000. Maksudnya kau kena dekat batu betul-betul. Leslie. Kita nak lupa kita kena nyanyi. Map mana? Firework 1 active. Apa benda tu? Tak tahu. Okay. Aku cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Kau kat mana? Kau kat mana? Okay. 1, 2, 3. Kena nyanyi dulu.
Elanti balulalali alali. Oh, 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 I wanna live, wanna live. Oh, oh, kena batu, bismillah. Oh, Allah tak kena. Sikit lagi nak kena batu. Aduh, kena dekat pasir je. Alah. Hatanya sikit-sikit je. Oh, dapat RM10,000. Okey lah. RM25,000 dah duit kita. Duit aku bawa RM47,000. Boleh tukar tak? Oh, dia nak RM100,000. Oh, RM100,000 map baru. Ya Allah, map baru. Tak upgrade lah karakter tu dulu. Karakter. Eh, kau kena. Aku belum gerak lagi dah mati kat sebelah sini. Tak apa aku. Oh, lupa nyanyi. Enati namunana ni. Aina ni. Oh, I wanna live. Wanna live. Hala. Oh, ini dapat pernah sikit. Level 3. Oh, ini dia terhentak sekali. Boom, RM16,000 dapat insurans. So, betapa pentingnya ada insurans. Sabar. Aku nak cuba tergolek dekat tepi lah. Kau, tak tepi ada. Sini batu-batu. Tepi situ berjalan terus dia macam jatuh. Eh, okay. Anda yakin? Oh. Oh, pecah rekod. Aku dapat RM37,000. Oh, banyaknya. Oh, batu-batu. Aku dah atas batu tadi. Batu-batu. Boom. Oh, ni sakit, ni sakit. Sakit. Lagi. Jatuh. Kebabom. Okey, lagi. Boleh. Go. Kena kat pokok. Alah, tersangkut di sekali. Oh, eh, apa hal aku melompat? Jadi mercun. Ya Allah, kenapa? Boleh guna kuasa. Oh, firework tadi guna. Okey. Wow, RM37,000. Okey, duit aku dah RM100,000. Jom. Aku nak masuk. Aku dah beli. Okey, aku dah beli. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tinggi gila aku. Kejap. Kau kat mana? Ni sunken. Ni. Main. Betul. Eh, lompat sama-sama lah. Fik kentang. Oh. Okey, aku makin lama makin tinggi. Aku dah 262 meter. Dah tinggi dah. Tinggi gila. So, nak banyak duit, kita kena jatuh dekat batu. Okey, sini. Sini, Fik kentang. Jap, aku upgrade dekat ni. Bahagian 3. Jangan upgrade tu, tak guna. Upgrade ni function lah. Ya ke? Kita cuba tengok. Upgrade kat mana belah mana? Tadi. Kau kena jatuh dulu lah. Okay, tak apa. Aku lompat dululah, kumpul duit. Ke nak tunggu Afiq kentang? Aku datang. Okay, kau datang cepat. Dekat sini, yang ketiga pula. Stage ketiga. Sini batu. Jom. Sini. I'm running. Oh, I wanna live. Whoa, betul-betul sakit. Sakit. Aduh, sakit. Oi, mengecik-ngecik. Aduh. Oh, you sakit. Alah, okay, aku betul. Sampai depan ni je. Sakit. Kesian. Innalillah. Oh, banyak duit. Oh, RM16,000. Kalau kau guna yang apa ni? Banyak. Firework tu dia macam lagi bagus. Dia firework tu dia letupkan badan ke apa? Dia kau terkena tinggi gila. Oh, okay. So, kita sini. Oh, Afiq Kentang dah jatuh dulu. Dia tak sabar. Langgar pokok. Patah tulang pisang. Penyek pisang aku. Patah. Lagi. Golek. Oh, dia patah macam tu je. Oh, tak banyak lah. Kita kena betul-betul jatuh. Okay, kita tak payah jatuh kat batu pula. Kita cuba berdikari. Jatuh di sini. Jatuh di gaung. Wah! Wee. Boom. Sakit gila. Aku upgrade kena sekejap. Sakit. Ui, patah betul ni. Oh, RM15,000. Banyak. Total kepatahan RM480. Boleh beli itulah. Utilities, helium balloon. Sekejap. Sabar. Aku nak cuba. Oh, ini. Oh. Okay. Satu, dua. Sekejap. Alah, aku dah terlompat. Sabar. Nama ni. Oh. Oh, berkecai. Merecik. Wee. Kenalah batu. Oh, berpusing-pusing. Oh, alhamdulillah, selamat. Selamat ke rahmatullah. Dapat RM30,000. Banyak. Oh, boleh change map lagi? Change map? Oh, RM250,000. Kita pergi shop dululah. Kita nak upgrade apa yang bagus? Flight control tu elok. Boleh gerakkan okay. Benda tu kelanggarkan. So, Aki upgrade lah. Flight control. Oh, duit Aki banyak. Run speed. Laju sikit. Jump height boleh juga. Bounce okey juga. Slide okey juga. Oh, ini apa benda beli ni? Tak nak.
You pakai robak je. Oh, oh slide. Oh, ada lain-lain. Apa bawah, tak slide bahagian bawah? Bahagian bawah. Slide bahagian bawah. Okey, okey. Dah cukup, cukup, cukup. Duit aku dah habis dah. Aku kena terjun lagi. Demi mencari sesuap nasi. Demi mencari sesuap nasi. Okey, cepat mana api kentang. Jom. Sekejap, sekejap. Okey, aku datang. Hey, kita boleh panjat sini sikit. Panjat. Jom, jom, jom. Kita main tipu sikit. Jom, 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 jom. Janji ada banyak batu kat sini. Oh, boleh dia lompat. Ke? Yes. Boleh, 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 boleh. Ibaratnya kita panjat atas-atas sikit lah ni. Kita cuba mencuri-curi nak panjat atas. Kau ada tak boleh? Boleh. Serius? Kau mana? Ha, jom, jom. Kita lompat di sini sekarang. Dia patah balik kan? Oh, nampak? Tak boleh lalu, tak boleh lalu. Tak boleh lalu. Dia tak kasih lalu. Kena. Apa tak boleh lalu lah? Boleh ke? Ai. Oh, oh. Ah, ah, kan? Patah balik kan? Okey, okey. Tak apa. Aku terkejut dari sini. Okey. Jom, aku. Okey, satu, dua, tiga. Ouch. Oh. Sakitnya. Ouch. Ouch. Sakitnya. Oh, kena kat batu please. Oh, tak. Oh, kena sikit. Kena kat batu merecek-recek sikit. Boleh lah. Ini game apa benda lah. Ya Allah. Hai. Kita mematahkan game macam ni pun, tulang ya anak-anak. Ya. Lagi banyak tulang patah, lagi banyak duit insurans kita. Oh. Apa benda lah ya. Tapi yang paling banyak dapat duit RM30,000 bila aku lompat belah sini. Wee. Noni noni noni. Doom. Sampai kabur. Kalau kita punya screen dia macam kabur, maksudnya memang betul-betul sakit kita main. Boom. Terlanggar sikit kat kepala. Banyak patah tulangnya. Oh, bukan patah hati ya. Patah hati itu lebih sakit daripada patah tulang. Betul. Okey, ke mana? Eh, sabar, sabar. Okey, okey. Betul. Okey. Kita nak nyanyi lagu apa? Dah bosan dah nyanyi lagu tu. Oh, ah. Du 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 patah sikit. Alamak, aku jatuh sekejap je. Sikit je. Okay, aku nak cuba. Kita nak, kita lawan lah. Siapa paling jauh meloncat sekarang. Oh, put lagi 4 minit. Sini, sini. Satu, dua, tiga. Siapa paling jauh? Akil lah paling jauh. Bismillah. Tak ada, aku lagi jauh. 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 Boom. Boom. Kena batu sikit. Oh, alamak, aku kata lagi jauh. Kita nak lawan siapa lagi jauh. Oi, kita ni seronok main lompat-lompat ni. Kumpul duit macam ni je mainnya. Betul. Dia kena langgar. Langgar kat mana lagi best eh? Asyik langgar tepi tu je. Itulah. Jom kita langgar tepi sini. Sini pun ada batu. Aku nak langgar yang batu ni. Aku nak langgar batu ni. Boom. Oh, sakit, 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 sakit. Boleh, boleh, boleh. Oh, boom. Yes, terbaik. Boom! 19,000 Okay, okay. Harap-harap lah banyak yang patah. Saya nak kumpul duit cepat je. 17,000 Boleh tahan. Not bad, not bad. Banyak juga. Banyak juga tulang yang patah. Bagi lawan bagi tim tinggi. Aku nak naik dekat bagi ais sana. Kan best kan? Kalau kita dapat lompat dekat ais tu. Lepas, infinite break. Boom! Boom, boom! Jatuh. Ya Allah, habislah kita. Innalillah. Yeah, habis. Seronoknya. Patah-patah baru saya ni ha. Patah-patah. Patah hati. Patah yeah. Kaki. Korang nak tak kita orang main lagi? Sebab tadi lepas dah habis main game, lepas tu Afiq kentang sambung. Lepas tu ada satu benda yang interesting. Boom, pecah. Nak tak kita buat part tu? Kalau nak korang komen dekat bawah, okay? So, habis dah game. Anything, nani, nani, nani. I want it, oh, oh. I want it, I want it. Jadi, okay lah. Bye-bye. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. Sini, sini buat thumbnail. Sini lah pasal sekali. Oh, patah.